Nak potong rumput tapi malas nak tolak berat-berat? Jom tengok sini. Mesin ni dia akan jalan sendiri tau. Inilah Mower Ogawa 18 inci jenis self-propel. Tekan je lever ni, mesin terus gerak sendiri. Memang santai je buat kerja. Laluan berbukit pun dia redar, tak ada masalah. Potongan kemas, rata. Sesuai guna untuk rumah banglo, semi-D, corner lot. Rumput semua dikutip dalam beg 40 liter ni. Habis potong rumput, tak payah sapu dah. Yang ni perempuan pun boleh guna sebab kontrol dia memang senang. Tolak pun ringan. Atau nak bagi dia jalan sendiri pun boleh. Alright, kalau korang berminat dengan Mower Ogawa self-propel ni, sila tekan beg kuning di bawah untuk tengok lebih lanjut. Atau datang kedai kami tengok display sendiri. Mantap!